Okay, chapter 11, Introduction to Organic Chemistry. So, ada yang cakap untuk organic ni simpler than physical chemistry yang calculation because dia tak suka calculation. Tapi ada yang suka calculation cakap organic chemistry lepas dia belajar dia tak tahu apa-apa pun. So actually simple ke tak simple? Ya, dia depends dengan kamulah. Sebenarnya kalau saya suka organik. Okay, walaupun kadang-kadang tu kita pun tak tahu apa yang kita buat ni. Okay, so kita tak ada choice. So start with this topic. Kita akan cover sampai chapter 20 untuk semuanya include organic. So dalam organic chemistry kita ada equation, mesti ada equation. So equation ada reactant, ada product. So ada juga reagent. Reagent meaning in between reactant dengan product. Okay, so yang tu untuk yang detail, yang next chapter. So untuk this one, kita introduce dulu apa tu organic chemistry. So dalam this chapter, kita ada 3 subtopic ni. So molecular and structural formula, meaning how do we write the ataupun how do we present the arrangement of organic compound, cara kita tulis. Okay, dalam penulisan kita. Okay. Then second subtopic, functional group and homologous series. So untuk organic compound kita ada different functional group. Okay, last time kamu dah belajar tu alcohol, apa lagi yang kamu tahu? Alkane. Alkene. Carboxylic acid. Amine. Amine. Aldehyde. Aldehyde, ketone, semua tu dalam functional group and homologous series. Okay, second subtopic. And the last one, isomerism. Isomerism meaning kalau dalam alcohol tu ada 1 carbon, 2 carbon, 3 carbon. So how do we arrange? Okay, so namanya isomerism. Okay, adik-beradik daripada family yang sama tapi different name dan juga different arrangement. Okay, so kita hari ni kita cover yang the first one dulu. So we start with define structural formula. Okay, what is structural formula? Okay, so show structural formula in form of, so ada 3 cara untuk kita represent structural formula. Okay, the first one expanded in form of expanded. Expand meaning besar, dia kembang, expand. So in expanded structural formula, kita akan tunjukkan semua bonding dan semua atom involved dalam that organic structure. Okay, dan second ialah condensed. So condensed dia macam apa? Padat. Okay, so condensed padat meaning kita akan height bonding lah actually untuk this structure. So ada yang penting-penting tu kita akan tunjukkan. Okay, and the last one ialah skeletal. So skeletal, okay, dia terbalik dengan condense. So kalau condense kita akan height untuk bonding, tapi untuk skeletal kita hanya tunjuk bonding saja. Sebab skeletal kan apa? Rangka. So meaning kita akan tunjukkan bonding dia aja. Okay, then classify carbon. So class of carbon. So kita ada 4 class of carbon. Primary, secondary carbon, tertiary carbon ataupun quaternary. Quat meaning 4. So quaternary carbon. And also class of hydrogen. So class of hydrogen will depends on class of carbon. So hydrogen ada primary, secondary and tertiary hydrogen. So what is actually organic chemistry? Okay, organic chemistry ataupun organic compound. In general, the idea is chemistry of carbon compound ataupun selalu kamu pernah dengar tentang hydrocarbon. So kalau hydrocarbon, selalunya hydrocarbon ni organic lah. Hydrocarbon. Okay, daripada perkataan tu, hydro refer to Hydrogen. yes, hydrogen. Carbon meaning
Atom C. carbon. Okay. Kalau macam tu, adakah semua organic compound hanya made from hydrogen and carbon only? Tak ada elemen yang lain? Tidak. So actually ada juga carbon elemen selain daripada hydrogen and carbon. Tapi still lagi kita panggil sebagai hydrocarbon. Ada nitrogen, ada oksigen, ada group 17, chlorine, fluorine, semua tu. Okay, tapi kita consider dia juga hydrocarbon. Okay, so ini contoh ada hydrogen and carbon and mix dengan selain daripada H and C. Definition for structural formula. So structural formula show the order. So ini arrangement ataupun order of atom in organic compound. So macam mana kita arrange atom tu? Okay, itulah caranya kita represent structure tu. So ada 3 bentuk: expanded, condensed and skeletal structure. So we go for the first one, expanded. So expand tadi saya mention tentang besar ataupun terkembang. So kenapa dia terkembang? Because semua bonding tu kita akan tunjukkan. So indicate how atom attach to each other. Okay, but okay, yang ini dah salah satu disadvantage, does not represent the actual shape of the molecule. Okay, so untuk expanded semua pun kita akan tunjukkan show all bonding, meaning double bond, triple bond, single bond, semua kita akan tunjukkan. Okay, kenapa dia bagi tahu sana does not represent actual shape? Okay, for example, kita ada molecular formula C4H9Cl. Okay, kalau kita lukis, okay, yang paling simple dia ialah straight chain. So 4 carbon, 1, 2, 3, 4 carbon. Okay, tapi kalau dia bagi general molecular formula macam ni, ada tak dia mention which carbon attached to Cl? Tiada. Tiada. So kalau kita lukis Cl attached to second carbon, betul? Boleh Boleh. bilang mana cak kali? Betul. Boleh. Tapi kalau kawan kamu tulis lukis Cl attached to the first carbon, betul? Boleh. Boleh. Pun betul. Jadi, that's why dia bagi tahu sini does not represent the actual shape ataupun actual arrangement. So, ini kalau carbon more than 3. Okay, so ini kalau yang the simpler one untuk alcohol. So alcohol kita tahu dia ada OH. Okay, at the end of the structure ataupun di structure tu ada OH. So untuk 2 carbon, yang ni should be no problem because OH-nya boleh attach di sini ataupun attach pada this carbon. So dia still lagi attach pada first carbon because carbonnya hanya ada 2. Okay, then carboxylic acid. Okay, yang penting untuk expanded structure, semua bonding tu kita perlu tunjukkan. So ini between O dengan H pun ada single bond. So carboxylic acid, okay, functional groupnya ialah C double bond O OH. So ada double bond, kita pun tunjukkan double bond between carbon and hydrogen. Okay, O and H pun ada single bond. So meaning untuk expanded structure, semua bonding pun kita akan tunjuk. So untuk basic drawing, selalunya student suka expanded lah. Tapi nanti lama-lama nanti kamu tak suka expanded because yang ni susah ni, mau lukis semua pun kena tunjukkan. Okay, kita go to the second type of structural formula in condensed structure. Okay, represent by condensed structure. So condensed kita akan eliminate bonding. So single bond between carbon and hydrogen are not shown. Okay, single bond sahaja. Kalau ada double and triple bond, so yang tu kita perlu tunjukkan. Okay, double and triple bond are shown. All atom attached to carbon. Okay, kita akan tulis atom immediately after carbon atom. Okay, for example, kita ada tadi C4H9Cl.
So each carbon dia akan attach kepada dia boleh buat 4 bonding. So this first carbon attach to 3 hydrogen. Kalau dalam expanded tadi, so kita ada CH3, CH, second carbon attached to Cl, CH2, and CH3. Okay, because kita eliminate semua single bond, so kita hanya draw carbons and hydrogen beside the carbon. So this first carbon attached to 1, 2, 3. 3 hydrogen, so we write as CH3. So second carbon attached to hydrogen and Cl. Okay, because Cl ni ialah selain daripada hydrogen, dan kita perlu buat bracket kalau selain daripada hydrogen. Okay, the third carbon CH2, fourth carbon CH3. So general ideanya carbon tu boleh form 4 bonding. So this one is condensed structure. So untuk single bond kita tak akan tunjukkan, eliminate single bond except for cyclic compound. Cyclic compound tu meaning dalam bentuk cycle. Okay, so this one CnH2 and C6H12. So cyclic, cyclo meaning cycle. So untuk kalau cyclic compound kita mesti lukis single bond between the carbon. Kalau kamu tak lukis single bond ni nanti tak tahu jadi apa lah sudah ni. Okay, so single bond ni mesti dilukis walaupun dia ialah single bond kecuali dalam cyclic compound. Ya. Yeah. Yang kena bracket tu apa lagi condition dia? Selain daripada hydrogen. Oh, macam contoh tadi Cl, so kasih bracket lah. So ini kan, kalau this one ia OH. Kalau ada double bond tu? Kalau double bond kita just lukis je. Kalau OH pun sama in bracket. Oh, so di sini kita lah sini OH kan. So bracket juga. Oh, selain hydrogen lah. Ya, selain hydrogen. Okay, Miss faham. Okay, yang ni double bond cool. Okay, so yang ni accept cyclic compound. Macam mana kita tahu cyclic compound? Namanya cyclo di depan tu. Okay, so kita akan lukis single bond between carbon je. Tapi single bond between carbon and hydrogen kita tak akan lukis. Okay, yang ini just untuk menunjukkan dia dalam bentuk cyclic. Okay, so this one ialah for aldehyde. Okay, tadi ada yang mention aldehyde ketone. So because kita ada double bond, so double bond kita perlu tunjukkan. So double bond between carbon dengan oxygen. Okay, single bond saja yang kita eliminate. Okay, proceed. Proceed, madam. Okay. Last one, skeletal structure. Okay, skeletal tu ialah rangka ataupun tulang-tulang. So kita hanya tunjuk tulang. Tulang ataupun rangka tu represent by bonding. So untuk elemen carbon, hydrogen, kita tak akan tuliskan. Show only carbon skeleton. So kita hanya eliminate untuk atom carbon and hydrogen. So selain daripada atom hydrogen dengan carbon, yang lain kita lukis. Okay, for example this one yang sama tadi C4H9 Cl. So kalau dalam skeletal, so kita ada 4 carbon. Okay, macam ni je. So this one carbon 1, carbon 2, carbon 3, carbon 4. 1, 2, 3, 4. So 1, 2, 3 and 4. Kamu lukis macam zigzag. Okay. So carbon number 2 ada Cl. Okay, because Cl atom selain daripada hydrogen dengan carbon, so kita perlu tunjukkan Cl. Miss, memang dia punya form tu zigzag ke tu? Ya, zigzag. Oh, jadi kalau tu zigzag start dari bawah? Boleh, kalau boleh. Oh, Dari sama juga. bawah, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yang penting zigzag. Mana-mana pun boleh. Cl macam tu. Ya. Oh, okay. Siapa tadi mau tanya? Saya. Ha. Kenapa? LC?
Sudah sih call tanya madam. Oh, okay. Sama pula soalan ya. Okay, so this one cyclic compound. So kalau cyclic compound, kita just buat ini 4 carbon. So 1, 2, 3, 4 carbon in cyclic. So segi 4 macam tu je. Ada jawapan yang salah. Okay, so sebab ada carbon dengan hydrogen je, jadi kita tak lukis carbon and hydrogen. So kita just buat square. Okay, ada apa-apa mau tanya? Tak ada. Okay, so proceed. Yang ini pun sama, yang ini cyclic compound. So kalau kamu tengok, ini bentuk triangle. Okay, dan yang ini dalam bentuk apa? Expanded kan? So, carbon yang ni attach kepada O dengan H. Dia akan jadi OH. Sebab OH tu kita perlu lukis. Because dia ialah senarai pada bonding C dengan H. So, this one. So, ada 1, 2, 3 carbon pada straight chain. Kemudian nitrogen attached to second carbon. Okay, nitrogen ni in the middle di tengah-tengah antara carbon tu. So, kamu letak je N di tengah-tengah tu. So, ini 1, 2, and 3. So, nitrogen attached to this one. So, this one consider satu lagi carbon. Madam, Ya? Itu carbon number 4 kah tu, Miss? Actually dia branch tu. Oh, okay. madam, kan Ya. and dia boleh kasih kalau kita kasih putus dia punya chain tu boleh kah? Untuk yang straight chain ataupun kena bersambung juga lepas tu tulis N. Nitrogen tu? Ya. Macam tu. And Straight semua. begitu Enan? Ya begitu. Boleh. Okay. Okay, so saya proceed. Yang tu dia refer kepada carbon. So selalunya skeletal, student selalu missing, yang ni dia tak consider as carbon. Okay, so kita suggest kamu lukis dot. Okay, for example 4 carbon, kamu lukis 4 dot. 1, 2, 3, 4. Okay, supaya kamu tak miss carbon tu. Okay, kemudian kamu sambungkan dotted untuk jadikan dia line. Okay, boleh mula dari atas, dari bawah pun bersama. 1, 2, 3, 4. Okay, sebab selalu problem untuk skeletal, student tends untuk lukis extra satu carbon. Dia pun tak tahu macam mana dia boleh jadi extra satu carbon. Mungkin yang inilah dia tak kira sebagai first carbon ni. Okay, next one ialah classification of carbon. So classification of carbon ada 4 class of carbon, primary, secondary, tertiary and quaternary, refer to that carbon attached to how many other carbon atom. So kalau primary carbon, yang ni yang paling penting ya, yang merah ni, refer to only sp3 carbon. Okay, what does it mean sp3 carbon ni? Yang ni dalam chapter 4 lah Sam. sp3, sp2, sp. Kalau sp3 carbon atom, meaning that carbon Octahedral. bukan shade. Bonding ni, bonding. Ada boleh form berapa bonding? Bonding. 4. So kesimpulannya untuk sp3 carbon 4. dia ialah single bond. Carbon single bond sahaja yang kita boleh classify as primary, secondary, tertiary and quaternary. Kalau dia carbon double bond, ini dah jadi sp berapa ni? 1, 2, 3, sp2. So this one tak boleh classify as primary, secondary, tertiary and quaternary. Jadi apa kelasnya? Tiada.
they cannot be classified. Okay, sama juga selain daripada kesimpulannya selain daripada single bond. Yang lain tak boleh classify. So kalau primary carbon, okay, that carbon attached to another one carbon. So kalau secondary, meaning carbon tu attached kepada dua carbon atom yang lain. Quaternary attached to 3 other carbon. Tertiary, quaternary attached to 4 other carbon. Okay, for example, so setiap carbon tu dia boleh kita boleh classifykan dia. Yang penting dia mesti single bond carbon ataupun sp3 carbon atom. Okay, for example, this carbon. Okay, carbon ni attach kepada one carbon di sebelah kanan ni. So dia classify as primary. So primary, so ini pun primary because attached to another one carbon. So this one pun primary, attach kepada satu lagi carbon. This one pun primary, attach kepada next carbon dia satu je. Ini next carbon dia pun satu. So semua ni primary. So kalau yang second one ni, dia attach kepada kiri dengan kanan dia, kamu tengok ada berapa carbon. So this one, sini satu, sini satu. So meaning secondary. Okay, kalau yang this carbon pun sama, attach kepada another 2 carbon. Jadi secondary juga. Sorry, tertiary. Ya, tertiary. Ada satu lagi carbon sini. So attach to 3 carbon, jadi dia ialah tertiary. Yes. So this one tertiary. This one attached to another 2 carbon, jadi dia ialah secondary. Secondary. So this one 1, 2, 3, 4 ada carbon, jadi dia ialah, kalau 4 namanya quaternary. yes, quaternary. Okay, so macam tu je kita tengok. Yang next dia tu ada berapa? Ada carbon. Okay, this exercise, how many primary, secondary, tertiary carbon in the following alkane? Okay, tengok pada first carbon ni. So kalau kamu tak nampak bentuk macam ni, kamu boleh expandkan dia, structure ni. Perlu expand? Ataupun kamu nampak je ni? Yang sekarang ni condensed structure tu kan, Miss? Ya, ni condensed. Selalunya ramai yang tak nampak condensed. Yang ni actually dalam bracket ni sepatutnya ni. CH, saya expandkanlah dia. CH3, CH2, CH3. Okay, so first carbon, yang ini primary, secondary, tertiary. This one. Primary. Okay, primary. Yang ini kedua, Secondary. Tertiary. yes, tertiary, betul. Because attached to 1, 2, 3. Ada carbon. Okay, yang bawah, Primary. yes, this one primary. Attached kepada satu carbon. Okay, next, this one. Secondary. Yes, secondary. Secondary. Okay, last one. Primary. Primary. Okay, simple kan? So far simple. So far. Okay. Tiada yang susah juga ni. Okay, then classification of hydrogen atom. So hydrogen atom depends on class of carbon. So kalau hydrogen tu attach kepada primary carbon, meaning dia ialah primary hydrogen. Okay, follow sampai tertiary hydrogen. So dia ikut carbon yang dia attach tu. Kalau carbon tu ialah tertiary, jadi dia pun jadi tertiary hydrogen. Okay, so this Miss, example, ya, laju kah? apa lagi tu? Oh, jadi tidak kisah berapa hydrogen atoms attached to. Asal dia based on to carbon tu apa ni? Setiap hydrogen tu dia ada kelas dia kan. Jadi kalau dia attach kepada primary carbon, jadi dia adalah primary hydrogen. Macam tu je. Kamu refer contoh kepada carbon tu. Kalau ada 3 hydrogen atom dia bonded to carbon yang primary carbon tu, tiga-tiga hydrogen tu jadi primary hydrogen lah.
Betul, betul Kul. Oh, okay. Aish, tak boleh lukis bawah. CH. Okay, so kalau this one, ini carbon apa ni? Primary, secondary, tertiary? Primary. Primary. So carbon primary ni ada 3 hidrogen. Jadi ketiga-tiga hidrogen ni ialah primary hydrogen. Primary hydrogen. Okay, yang kedua ni, carbon ni ialah carbon Tertiary. tertiary. Betul. Tertiary. Iyalah tertiary. Tertiary kan? 16. Sebab dia attach kepada 3 yang carbon yang lain. Jadi carbon tertiary ni ada berapa hidrogen attach dengan dia? 1. 1. Jadi ini ialah tertiary hydrogen. Okay, macam tu je. Okay. Yang dua lagi tu primary kan? Exercise 2. Identify class of carbon and hydrogen in the following molecule. Okay, so kalau ni bentuknya condensed. Kalau condensed macam ni kamu nampak? Dia tiada connect tu. Tak ada single bond. Jadi kalau macam ni kamu boleh identify berapa primary, secondary carbon dengan hydrogen ataupun kita perlu lukis expandkan dia. Miss, untuk branch yang condensed structure tu perlu ada Bracket. Ya, sepatutnya dia bracket ni. macam mana? So, yang sepatutnya macam mana tu? Sepatutnya dia CH3 CH bracket CH3. Kemudian CH, saya lupa edit ni. CH2 CH3. Yang ni semua ni jadi in bracket ni sebab dia condense kan. Yang ni in bracket after this carbon. Yang ni in bracket after third carbon ni. So second dengan third carbon ada bracket. For carbon CH2 CH2 CH3. Sepatutnya macam ni lah. Sebab condense tak boleh lukis single bond kan between carbon hydrogen. Oh, okay. Okay, so boleh kita identify class of carbon by using condensed structure. Macam kena expand je tu minum. Kan? Selalunya macam itulah. So baru-baru jadi kita expandkanlah dia. So CH3. Tapi nanti lama-lama nanti kamu pun tak suka ni lukis expand ni, penat. Hydrogen. C attach to H, kemudian attach kepada CH2, CH3. Attach to 2 hydrogen. One, two, three. Okay. So boleh identify. So ini carbon. Cari dulu carbon primary. Kita numberkan ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, kena identify for each carbon ke tu, madam? Mestilah sebab setiap carbon tu kalau dia single bond dia ada class of carbon kan? 9. Also kita label je lah kan carbon 1, 2, 3 sampai Ya, berapa? So carbon 1 Primary. Carbon tu ataupun kita buat macam mana ya? Yang simple lagi. Primary carbon ialah carbon 1 Carbon 1. lagi Carbon 6 carbon 8. 6 dan 8. carbon 8 9. is carbon 9. Okay, habis secondary carbon refer to carbon 2. 4, 5. berapa? 3. 4, 5. 4, Oh ya, 4, 5. 5.
So 4 dengan 5 secondary. 7? 7 pun. 7. Sama. Okay, 7 pun kan. Okay, tertiary. 2, 2. Carbon 2. Yes. 3, 3. 3. 7 tadi sudah. 3. Berapa lagi? Cukup sudah kan? Ada 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, so yang tu untuk carbon. So untuk hydrogen, so Saling. kamu refer je. So kalau carbon ni primary carbon, jadi setiap carbon primary ni akan ada 3 other hydrogen primary kan? So ini ada 3 hydrogen primary, carbon 6 pun ada 3 hydrogen primary, carbon 8 pun ada 3 hydrogen primary, carbon 9 pun ada 3. So nanti kamu label lah sini, primary, primary, primary. So kalau secondary carbon, dia akan ada berapa hydrogen attached? Kalau mau tulis yang identification untuk hydrogen punya kelas tu, just tulis di expanded structure tu. Dululah kan, soalan dulu dia minta kamu mention how many Jadi hydrogen. tempat je lah. Ya, macam kalau primary hydrogen jadi 12 macam tu. 12 primary hydrogen. Combine je semua. Kalau dulu-dululah. Okay, so kalau secondary hydrogen daripada 3 carbon ni, totalnya ada berapa secondary hydrogen? Setiap carbon secondary ni attached to how many Ada hydrogen? 6 total. Ni 2, ni pun 2, Dua, dua, ini dua. pun 2. Dia 2, 2, 2. So 6 secondary hydrogen. Untuk tertiary carbon ada 1 kan? 1, 1. Total 2. So 2 tertiary hydrogen. Okay. Yang penting kamu tahu primary hydrogen tu meaning hydrogen tu attach kepada primary carbon. Kalau tertiary hydrogen, hydrogen tu attach kepada tertiary carbon. Okay, kita pergi another. Oh, yang ni expanded. So ini simple lah. Nanti kamu buat lah ya. Yang ini. Yang ni. Skeletal ni. Kalau macam ni nampak. Ataupun perlu expand juga ni. Expand lah dulu, madam. Kita cuba. Kita cuba tak perlu expand. So kita tahu setiap ni ada carbon kan? Di setiap hujung ni carbon. Okay. So carbon ni attach kepada berapa ada carbon? 2. 2. So jadi dia ialah class of carbon dia. Secondary. Yes, this one secondary. Yang this one Secondary. secondary. Bawah Tertiary. Tertiary. kejap. This one Secondary. secondary. This one Secondary. secondary juga. This one Secondary. secondary. Yang ini Tertiary. yes, tertiary. This one Secondary. secondary. And last one Primary. primary. Betul. So secondary, tertiary, secondary, primary. Okay, kita hanya count carbon je. So that's why dia ada 3 lah. 1, 2, 3. So ini bukan carbon, so kita tak consider dia. Okay, so each carbon yang secondary ni akan attach kepada how many hydrogen? 2. 2. So sini 1, 2. Setiap carbon ni boleh form 4 bonding kan? So 1, 2 sini sudah. Kemudian 2 lagi hydrogen. So meaning ini ada 2 hydrogen. Ini pun 2 hydrogen, 2 hydrogen. Ini pun 2 hydrogen, 2 hydrogen. Ini berapa hydrogen? 1. Carbon boleh form berapa bonding? 4 bonding. 4 bonding. Dah 4 sudah ni kan? Oh, ya. Dah Ada 1, 2,
3, 4. Ya, sebab ada Cl. So ini tak ada hidrogen. So ini ada 3 hidrogen. Ini ada 2 hidrogen. Okay, kalau kita ada double bond, expand lah dia. CH3. Ni first example untuk double bond kan. COCH double CH. CH. Okay, in bracket ni meaning ni. Then COOH meaning C double bond O OH. Okay, ingat ya, classification tu untuk sp3 carbon only. So carbon single bond je. So first, second, third, fourth, fifth carbon. So carbon 1, Primary. yes, primary carbon. Carbon 2, Kalau ada double bond madam macam mana tu? Dia kira secondary kan primary? tadi kan cakap sp3 carbon je kan. Kalau double bond bukan sp3. Jadi Primary. No classification. ya, tak boleh No class. declassify. Kita tulis no class ke? Cannot be classified. Okay, sama carbon 3 pun sama. Sebab dia double bond. Carbon 4, Secondary. Primary. carbon 4. Cuba tengok betul-betul ni. Attach Secondary. kepada di attach sini Secondary. satu, di attach sini satu. 2 kan? Jadi secondary carbon. Carbon 5, Cannot be classified. ya sama. Carbon 5 pun cannot be classified sebab dia double bond. Asal Primary. dia ada terattach, ada double bond tu cannot be classified je lah. Asal multiple bond. Double bond ke, triple bond ke, cannot be classified. So selain daripada tu boleh. Oh, okay. Okay. This one? Cannot be classified. Pernah dengar benzin kan? Pernah. So yang ini carbon, ada 6 carbon. So kita cuba expandkan dia. So double bond, C, double bond. Ini ada NH3. Sorry, ini NH2. Lebih pula. So ada hydrogen, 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 hydrogen. Sebab each carbon boleh form 4 bonding kan. So dalam bonding, dalam cyclic ni dah ada 3. 1, 2, 3. So ada lagi 1 bonding dengan hydrogen. So ini kita klasifikasikan carbon 1, 2, 3, 4, 5, 6. Carbon 1 kelas? Semua cannot be classified kan ni? Betul. Semua cannot be classified. Because semua pun bukan sp3 carbon. So carbon 1 until carbon 6 cannot be classified. Okay, reasonnya kenapa? Bukan sp3 carbon. Ya, Tidak ada double bond. because semuanya are not sp3 carbon. So okay kan? Kamu dah boleh identify dah. Okay. So, okay, so ini kita ada exercise 3 untuk 3 different structural formula. Ada, dia bagi condensed. Okay, so dia minta kamu lukis untuk skeletal dan expanded. So ini skeletal, ini expanded. So nanti kamu completekan table ni. Ada lagi satu, exercise 4. Okay, dia bagi yang ini ialah skeletal structure. Okay, so daripada skeletal structure dia ni minta kamu redraw. So redraw the above structure in form of expanded and condensed. So expanded simple, kamu pergi expandkan semua, kamu tunjukkan carbon semua.
Okay, condensed ni. So condensed ni kamu tak boleh tunjukkan single bond between carbon and hydrogen except in this cyclic compound. So cyclic compound ni saja yang boleh tunjukkan supaya dia jadi bentuk hexagon ni. Okay, and last one, classify the carbon label Apa A Miss tadi? and B. Apa? Apa yang exception tu? Kalau condensed kita tak boleh tunjukkan single bond macam ni kan. Carbon, hydrogen semua ni kita tak boleh show the bonding. Ini semua kita tak boleh tunjuk. Jadi kita akan tulis hydrogen ni right after kita tulis carbon macam tu. Except dalam this cyclic compound. Ini cyclic compound. Because kalau dia macam ni yang ini carbon ni actually ada 2 hydrogen kan. So kamu buat CH2. Kalau kamu tak lukis single bond, macam mana dia nak jadi cyclic compound? Except Kalau yang double bond tu? double bond ni lukis. Double bond boleh. Untuk condensed kecuali single bond je. Madam, Tapi kalau cyclic je lah kan? Cyclic. Kurang satu carbon. 1, 2, 3, 4. Ya, kenapa? Siapa tu? Ainan. kan kalau condensed tu cyclic. Lepas tu macam mana kita mau sambung carbon yang cyclic tu dengan yang condensed yang straight branch tu? Oh, yang ini? Yang ini? Sebab dia tak boleh lukis single bond kan? Jadi kamu lukis je terus selepas dia tu sini ada apa? CH. So buat in bracket CH. CH berapa? Ada berapa hidrogen sini? 2 ke 1? Sekejap. Macam CH 1. CH, OH, CH3. Macam tu. okay madam. Sebab dalam cyclic ni boleh betul Ainan. Dalam selepas ni, yang ni semua ni tak boleh lukis single bond tu. Yang CH dari mana Miss? Ini? Ini CH, ini CH3, ini OH. Ada 3 kan yang attach kepada carbon B ni. CH sebab satu carbon dia boleh bond sama 4 kan? Dia sudah bond sama 1, 2, 3. So tinggal satu lagi tu hydrogen. And then pas tu OH. And paling last, since dia primary carbon, dia boleh bond sama 3 hydrogen. Gitu kan? Betul. And tidak payah bracket kalau hujung tak apa, tak payah bracket. Kalau nak bracket semua pun boleh. Sebab bracket tu maksudnya dia apa? Branch pada yang the first one ni. Oh, okay. Faham. Okay, so itu saja. So nanti kamu completekan exercise 4 ni saya rasa macam tiada dalam notes kamu. Nanti saya update dalam notes lah. So kamu completekan exercise 1 sudah tadi. 1 until 4. Nanti kita discuss dalam second hour punya tutorial. Okay, Miss. Okay, so itu je. Ada apa-apa mau tanya? Okay, madam. So far okay? Farah? Okay, madam. Okay, madam. Okay. Madam. Okay, so itu je. Thank you. Thank you, madam. Thank you, madam. Madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Bye, madam. Thank you, madam. Yeah, thank you. Bye.